Ayuba cakap, bukankah kita boleh berpakat sesama Melayu? Kenapa kena pakat dengan Cina? Saya nak tanya dengan tuan-tuan, 61 tahun PN perintah aman damai tak tuan-tuan? Aman kan? Sesama 61 tahun PN perintah ni, ekonomi kita bagus tak? Orang Melayu boleh cari makan tak? Cina boleh cari makan tak? India? Semua orang boleh cari makan. Betul tak tu? Tapi adakah itu kerajaan Melayu? Kan? Kerajaan itu ialah kerajaan yang didominasi UMNO Melayu, tunjang dia. Tetapi sebenarnya pada ketika itu sesama kita ada 2/3 negara kita ada sokongan India dan Cina. Tuan-tuan, hari ini disebabkan perbuatan mahalir pecahkan kita orang Melayu ni, orang Melayu menjadi terlalu lemah, terlalu lemah dan kita bergantungan kepada bukan Melayu. Dan hakikat dan realiti politik hari ini, ada orang cakap kita bakal jalan solo, kita dah buat, kita dah jalan solo. Tapi dapat macam mana? Akhirnya kita tinggal 26 kursi. Betul? Lepas ni kalau kita jalan solo lagi tuan-tuan, silap-silap 6 kursi kita tinggal. Itu sebab kita kena fikir banyak. Kita ada 2 pilihan. Pertama, kita boleh kerjasama dengan Bersatu dan PAS. Tuan-tuan, Bersatu dan PAS dah menang 74 kursi ini. Tuan-tuan, 74 kursi Bersatu dan PAS menang ini, semuanya kursi yang dulu ada paling banyak UMNO. Kalau tak, ada paling banyak UMNO, maknanya dulu PAS memang menang. Bersatu tak pernah menang pada paling kursi. Mereka pun tak pakai lambat pagi dia pun tadi 2018, dia tu pinjam lambat, pinjam. Tuan-tuan, kalau kita kerjasama dengan Bersatu dan PAS, 74 kursi yang dia menang ini, kita tak boleh bertanding langsung tak boleh. Maknanya 74 kursi confirm dia orang tadi, 26 kursi confirm UMNO tadi. Habis macam mana nak dapat duit? Kita boleh bertanding di 29 kursi yang dimenangi oleh 29 ni. Boleh tak semua bagi UMNO? Tak boleh juga. Sebab apa? Sebab track record Bersatu dan PAS lebih cemerlang. Bagi menang 74, UMNO menang 26. Jadi kalau 29 kursi ni nak diakhirkan tuan-tuan, maka mereka akan dapat lebih. UMNO dari 26 mungkin dapat tambahan 5, dapatlah 31. Maksimum kita boleh dapat 35. Tuan-tuan, kalau dapat 31 sahaja tuan-tuan, UMNO ada 191 bahagian. Maknanya sedara, daripada 191 bahagian kita berbanding 31 bahagian, 160 bahagian akan jadi kuda tunggangan untuk menangkan Bersatu dan PAS dan gerakan. Betul. Jadi apa yang jadi pada sebagai politik UMNO? UMNO akan jadi parti yang lebih kecil, ada yang lain, tapi parti dia sangat kecil. Sesedara, sebenarnya hakikat dalam dirinya UMNO ni tak boleh bersekuasa dengan sesiapa pun. Sebabnya kita dihajar sebuah kuasa yang besar. Tuan-tuan, kita tak boleh jadi manutis, kita kena jadi tokoh korporat besar. Sebab anak kita ramai, 3.7 juta anak orang PR ada 1 juta lebih, anak orang PAS ada 1 juta lebih, Bersatu dah berapa ribu ya. Tetapi sebabkan kita hanya menang 26 kursi, kita terpaksa kursi kuasa. Kek yang besar ni tuan-tuan, sebagai besar dia tuan-tuan, dapat pada orang yang kena jaga anak sikit. Hakikat yang rugi dia, UMNO kena menang besar supaya boleh jaga 3.7 juta. Itu sebabnya tuan-tuan, banyak benda yang patut dapat diakhirkan secara saksama, tak boleh diakhirkan secara saksama kerana perhitungan akhirnya berapa kursi kamu dipilih. Ada orang bising pasal apa JPKK, kenapa lambat sangat, kenapa dilantik, jangan bimbang kan. Dato' Sri Zahid dah menyusun benda ni, insyaAllah tak lama lagi lantikan itu akan berlaku kan? Jangan bimbang.